Me time? Ini kelakarlah. Mana yang orang dah berkahwin tu ada me time seorang-seorang. Biasanya orang yang dah kahwin ada isteri, ada suami, teman. That's true. Tapi Mahira, kalau you nak tahu betul-betul macam mana rasa dia, you kena kahwin. Memang best. Betul lah, orang-orang bisnes macam kita ni kena pandai jaga masa. Tapi so far my wife faham, so it's all good. Mungkin satu hari nanti you patut perkenalkan I kepada wife you. So dia boleh ceritalah kisah dia menjadi seorang isteri. You know, maybe then I'll be ready to be your wife. Huh? Maybe one day. Jangan marah, sorry, excuse me. Nur sayang. Jam. Tak ada lah mana kutuk. Saja tengah cakap saya. Tak sihat ni, dia tengah diet ni ha. Abang Lut, sekarang ni dia very very control diet. Dia kena makan ni je sebab dia kena jaga kulit, penampilan, tak naklah muka kusam, kerut macam dia tu. Nak jaga badan makan macam ni ya? Sihat tau. Nak, dia suapkan. Sayang. Sayang rehat, diri kat tepi ni jap, biar Abi buat eh. Jangan risau. Abi dah pernah tolong Mak Senar jadi besi-besi potong-potong ni Abi tahu buat. Sekejap. Jia. Apa kata Jia balik dulu, nanti bila semua dah siap, dah ready, Abang panggil kita makan sekali ya. Ini apa ni? Okey. Ini video ni kejap lagi Jia nak tunjuk ke aunty sebab inilah buktinya yang perempuan ni ajar Abang Lut cari nak halau Jia keluar dari rumah. Nanti dah siap Mama panggil. Mama baru nak cakap dengan bakal menantu Mama. Oh, tak apa. Video penat tu yang dia pergi tidur tu. Jangan lihat tutup. Lagipun Mama ni kan lain sikit. Kalaulah tiba-tiba Fira tu buat salah sikit je, Mama terus benci dia. Kan? At least kalau dia dah kahwin, Mama nak benci dia, Mama bencilah. Lihat tak kisah.